Duras kuda duras. Pangeran Sri Lanka melawan Abu Malus. Bajuan tadi bajuan. Wah, bajuan adalah bajuan. Roda yang pertama. Sama Rom. Rom, boya tadi boya. Rom, boya. Rom, boya. Depan dia dulu boya. Rom, boya tadi boya. Boya terus boya. Boya terus pasti. Pecah barang balik. Jawab. Pecah barang. Bro, boya. Bro, boya atas. Bawa. Boya. Bro, boya atas. Bawa. Boya. Pecah barang. Bro, boya. Boya. Boya terus. Atas. Pecah barang. Apik dahuk sedunia sungai. Apik gak kena makin bunyikin dahuk. Dia sejata bunyikin makin mantel dahuk. Politik bisa dah dia merebaya. Apik politik bisa dah dia kerampir. Awas jatuh kena politik. Roda syak kedua. Saudara angin halus. Melawan dia itu Sri Lanka. Pecah barang, bro, boya. Boya atas, bawah. Bawah atas. Bawah, bro, atas. Mungkin seterakhir dauk ombak tenang lawan banjar getas. Ombak tenang sani mangkit tantang saking banjar getas. La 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 la, ya la.